Shalom saudara dan saudari. Biarkanlah kita nyanyikan lagu Bapa yang kekal. Sekali lagi kita mendekati Tuhan dan biarkanlah kita merasai dan mengalami Tuhan pada pagi ini. Bapa yang kekal. Kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan kerana kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu. Kau pulihkan aku, layakkanku untuk dapat memanggilmu Bapa. Kau beri aku pintar, saat ku mencari, ku mendapatkan. Ku ketuk pintumu dan kau bukakan, sebab kau Bapaku, Bapa yang kekal. Takkan kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bahagiku, sebab kau Bapaku, Bapa yang kekal. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang di surga, kami bersyukur. Engkaulah Bapa kami yang kekal. Engkau tidak pernah meninggalkan kami, bahkan membiarkan kami berseorangan. Kami bersyukur Bapa, Engkau melihat kami, memandang kami dari langit Bapa. Engkau tahu segala sesuatu yang menimpa kami Bapa. Dan bahkan pada waktu yang sesuai, Engkau akan menghulurkan tangan untuk menghapuskan segala musuh kami Bapa. Kami bersyukur Bapa, Engkau Bapa yang boleh dipercayai dan boleh diandalkan. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari, biarkanlah kita renung daripada Mazmur 64 ayat 1 hingga 11. Untuk pemimpin choir, Mazmur Daud. Aku dalam kesusahan ya Allah, dengarlah doaku. Aku takut kepada musuhku, selamatkanlah aku. Lindungilah aku daripada komplot orang derhaka dan daripada rusuhan orang durjana. Lidah mereka setajam pedang, kata-kata mereka berbisa seperti anak panah beracun. Mereka menyebarkan dusta dari tempat persembunyian. Mereka membinasakan orang baik dengan fitnah. Mereka menggalakkan sesama sendiri untuk melakukan yang jahat. Mereka berunding tentang tempat memasang perangkap. Mereka menyangka tiada orang yang melihat. Mereka membuat rancangan jahat dan berkata, kita telah merancang jenayah yang licik sekali. Sungguh dalamnya hati serta fikiran manusia sehingga tidak dapat diselami. Tetapi Allah melepaskan anak panahnya terhadap mereka. Dan dengan serta-merta mereka cedera. Dia akan membinasakan mereka kerana kata-kata mereka. Semua orang yang melihat mereka akan menggelengkan kepala. Mereka akan ketakutan. Mereka memikirkan tindakan Allah dan memberitakan perbuatannya. Semua orang baik akan bergirang kerana perbuatan Tuhan. Mereka akan mendapat perlindungan daripadanya. Semua orang yang tulus akan memuji dia. Saudara dan saudari, bab 63 semalam itu menceritakan, memfokuskan kepada Allah. Tetapi bab 64 ini memfokuskan pula kepada kejahatan-kejahatan orang jahat. Tetapi pada hujung sekali ada beberapa ayat yang pendek untuk menceritakan tentang tindakan Allah yang cukup pantas dan cukup bereaksi terhadap mereka yang jahat itu. Saudara dan saudari, ayat 2 di sini Daud kata apa? Dia kata, ya, aku dalam kesusahan ya Allah, dengarlah doaku. Aku takut kepada musuhku, selamatkanlah aku. Saudara dan saudari, kata-kata yang dipakai oleh Daud ini menggambarkan dia begitu takut sehingga hilang
semangat sehingga patah semangat dan juga boleh dikatakan hampir lumpuh seluruh badannya. Ya, saudara dan saudari, pernahkah kita mengalami keadaan ini sedemikian, di mana kita diserang oleh musuh dan hati kita betul-betul hancur dan kita boleh dikatakan seluruh badan kita tidak berdaya dan hampir lumpuh. Dan inilah keadaan Daud bila dia diserang oleh musuh. Dan apakah senjata-senjata yang dipakai oleh orang jahat itu? Ayat 3, ayat 4, ayat 5. Dia kata, lindungilah aku daripada komplot orang derhaka dan daripada rusuhan orang durjana. Lidah mereka setajam pedang. Kata-kata mereka berbisa seperti anak panah beracun. Mereka menyebarkan dusta dari tempat persembunyian. Mereka membinasakan orang baik dengan fitnah. Nah, saudara dan saudari, senjata yang dipakai oleh orang jahat ini adalah kata-kata. Kata-kata yang durjana, kata-kata yang dusta dan juga fitnah. Dan saudara dan saudari, mereka bukan secara terang-terang. Ya, kita mengajar kita kalau ada apa-apa teguran, kita perlu bersemuka secara terbuka, terang-terang kita memberitahu kawan kita. Tapi mereka ini bukan. Mereka ini di tempat persembunyian, di tempat gelap-gelap, dan mereka pakai anak panah. Wah, itu anak panah di tempat bersembunyian. Secara tiba-tiba anak panah itu ditembak dan dikena kepada kita. Nah, saudara dan saudari, inilah yang dikatakan secara gelap-gelap, saudara dan saudari, beracun dan berbisa untuk menyerang kita pada bila-bila masa waktu kita belum bersiap sedia lagi. Nah, saudara dan saudari, ayat 6 dia kata apa? Mereka menggalakkan sesama sendiri untuk melakukan yang jahat. Mereka berunding tentang tempat memasang perangkap. Mereka menyangka tiada orang yang melihat. Mereka membuat rancangan jahat dan berkata, kita telah merancang jenayah yang licik sekali. Sungguh dalamnya hati serta fikiran manusia, sehingga tidak dapat diselami. Nah, saudara dan saudari, mereka ini bukan saja mereka memakai mulut, bukan saja mereka berkomplot, saudara dan saudari. Bahkan mereka bersukacita, senyum-senyum kambing. Wah, tengok betapa lihai, betapa padatnya rancangan kami dan pasti tidak akan dibongkarkan. Ini adalah reaksi mereka. Mereka ingat cadangan mereka ataupun rencana mereka ataupun muslihat mereka begitu baik sehingga tidak ada orang tahu, dan mereka ingat pasti akan berjaya. Ini kali pasti kita akan serang dia sampai kita jatuhkan dia ke dalam perangkap. Ini adalah perasaan mereka yang senyum-senyum kambing, yang ingat tiada orang tahu akan muslihat mereka. Nah, saudara dan saudari, apabila mereka ingat mereka pandai, ingat mereka akan berjaya. Nah, ayat 8, secara pantasnya Allah bertindak. Ayat 8 kata apa? Tetapi Allah melepaskan anak panahnya terhadap mereka, dan dengan serta-merta mereka cedera. Dia akan membinasakan mereka kerana kata-kata mereka. Semua orang yang melihat mereka akan menggelengkan kepala. Nah, saudara dan saudari, bila orang jahat berkomplot, mereka bersukacita, senyum-senyum kambing, ingat diri mereka akan menang, dengan pantas sekali Allah juga pakai anak panah. Nah, mereka tadi pakai anak panah di tempat persembunyian secara tiba-tiba menyerang kita. Tapi sekarang Allah juga menyerang mereka secara tiba-tiba. Pada waktu mereka tidak bersedia, pada waktu mereka bersenyum-senyum kambing, Allah bertindak menyerang mereka seperti anak panah, dan mereka semua dicederakan serta-merta. Nah, saudara dan saudari, Allah bertindak secara pantas, merosakkan muslihat dan juga mencederakan mereka. Nah, saudara dan saudari, ayat 9 kata apa? Semua orang yang lihat itu menggeleng kepala. Kenapa menggeleng kepala? Pada muka. Mereka tertawakan orang jahat ini. Nah, ini kalilah selama ini mereka bermaharaja lela, tiada orang yang boleh mengawal mereka. Tapi ini kalilah kamu juga ada kesudahan yang sedemikian. Nah, inilah tindakan orang-orang di sekitar itu, menggeleng kepala, mentertawakan mereka, saudara dan saudari. Ayat 10, semua orang yang nampak tindakan Allah itu akan ketakutan. Mereka memikirkan tindakan Allah dan memberitakan perbuatannya, saudara dan saudari. Nah, semua orang bila kita nampak kerja Allah, kita akan takut. Wow, begitu luar biasa, begitu adilnya Allah kita, dan begitu dahsyatnya hukumannya. Nah, kita akan takut kepada tindakan Allah, dan kita akan memberitakan tindakan Allah. Selama ini kita ingat Allah itu tidur.
Bila Allah tidak bertindak, kita ingat dia sudah sakit, kucing yang sakit. Tetapi saudara-saudari, bila Allah yang bertindak itu seperti harimau yang garang, wow, kita akan nampak gaya, kita akan takut kepada tindakan Allah. Amin. Ayat 11. Semua orang baik bergirang kerana perbuatan Tuhan. Mereka akan mendapat perlindungan daripadanya. Semua orang yang tulus akan memuji dia. Nah, saudara-saudari, inilah apa yang berlaku, saudara-saudari. Inilah yang dikatakan orang baik. Biar orang jahat. Orang jahat dia bagaimana bermuslihat, berencana, berkomplot, bersubahat, biar mereka. Tapi saudara-saudari, jangan kita sebarisan dengan orang jahat. Kalau kita main serang menyerang, kita sendiri pula yang cedera. Betulkah? Kalau hari ini dia tembak kita, esok kita tembak balik, lusa dia tembak lagi, nanti kita tembak balik lagi. Kita sampai tidak dapat tidur, saudara-saudari. Kalau kita main serang menyerang, kita akan sama-sama bercedera dengan mereka. Tapi saudara-saudari, bila kita tunggu, bila kita sabar, bila kita berserah kepada Allah, nah, semakin lama kita menderita, semakin bergirang kita bila kita nampak perbuatan Allah. Kenapa? Kerana bila kita semakin lama menderita, kita betul-betul menghauskan, betul-betul merindukan, betul-betul memohon, berseru, berteriak agar Allah bertindak. Nah, bila Allah bertindak, kita akan semakin bergirang. Betul amat Tuhan tu. Betul lah, Tuhan ini Tuhan yang hidup. Dan kita betul-betul akan merasai bahawa Tuhan ini Tuhan yang mengabuli doa kita. Amin. Nah, saudara dan saudari, kita akan dilindungi Tuhan kerana kita di anak dia. Dan kita boleh memuji dia. Saudara dan saudari, berbanding dengan orang jahat yang dicederakan serta merta daripada Tuhan, kita akan dilindungi Tuhan. Kita akan bergirang buat selama-lamanya. Jadi saudara dan saudari, hari ini kalau kamu menghadapi apa-apa musuh, apa-apa orang jahat yang berdusta terhadap kamu, memfitnah kamu, saudara dan saudari, ingat, jangan sebarisan dengan mereka. Serahlah kepada Allah dan tindakan Allah itu selalu di luar jangkaan kita. Saudara dan saudari, saya masih ingat, saya pernah melayani di gereja KLN. Pada waktu itu ada seorang muda-mudi yang bernama Willy, orang Cina bernama Willy. Bila Willy nampak satu accident di jalan raya, dia tolong orang itu, yang kena accident itu adalah kerani gereja. Jadi Willy pun tolong kerani gereja kerana kerani gereja terlalu takut dan dia mau balik rumah. Jadi dia balik rumah serah kepada Willy. Willy pun telefon workshop, tunggu workshop datang ambil kereta itu. Jadi saudara dan saudari, tetapi ada juga gangster-gangster lain yang ingin tarik kereta kerani itu tanpa persetujuan. Jadi mereka pula benci dan marah kepada Willy kerana Willy mempertahankan kereta itu, ingin tunggu workshop yang mereka panggil itu datang. Sudah biasalah di Miri, kamu tahu, gangster-gangster ini selalu merebut bisnes. Jadi saudara dan saudari, oleh itu, gangster itu tumbuk Willy serta merta di jalan raya. Tumbuk dia dan mengancam dia. Saya mau pukul kamu, saya mau bunuh kamu. Dan akhirnya suruh dia bayar RM3,888 untuk menebus dosa, untuk dilepaskan daripada belenggu gangster ini. Jadi saudara dan saudari, Willy sangat takut. Dia balik, dia pergi office, jumpa saya, cari saya. Wow, kami pun takut. Bagaimana kita boleh berinteraksi dengan gangster ini? Saya pun cuba telefon. Saya telefon gangster itu. Saya kata, "Halo, mister." Dia kata, "Siapa kamu?" Oh, saya kata, "Saya pastor kepada Willy." "Pastor dari mana?" "Kamu jangan campur tangan. Jangan takut. Jangan ingat saya tidak tahu mana tempat kamu." Saya kata, "Oh, saya dari gereja KLN." "Oh, saya tahu mana gereja KLN. Tunggu kamu, tunggu. Saya akan buat sesuatu kepada kamu." Wow, waktu itu baru saya graduate dari MTS itu. Saya sangat muda dan sangat baru dan ada sedikit takut-takut. Saudara dan saudari, berhadapan dengan kata-kata mereka yang begitu mengancam sekali, begitu dusta sekali dan begitu menakutkan sekali, saudara dan saudari. Wow, saya dan Willy tidak dapat buat apa-apa. Kami berdoa, "Oh Tuhan, bagaimana? Saya tidak kenal siapa-siapa di Miri sini, saudara dan saudari." Saya berdoa, "Oh Tuhan, bantulah kami." Kami itu Willy takut sampai dia bergegas, sampai dia menangis kerana dia baru 20 tahun umur pada waktu itu. Nah, saudara dan saudari, selepas doa, wow,
Tuhan dengan segeranya memunculkan satu nama di dalam otak saya. Saya tidak pernah jumpa dengan orang ini dan saya tidak berapa kenal dia. Tapi saya tahu orang ini sembahyang di gereja Kanen. Saya tidak pernah jumpa dia. Jadi saya cepat-cepat dapat nombor dia. Orang ini adalah pegawai polis. Saya tidak tahu jemaat saya yang menjadi polis ini berapa tinggi pangkatnya. Saya tidak tahu. Saya cuma telefon dia. Oh, saya kata, Tuan, saya kata, sekarang saya pun mudah-mudi menghadapi masalah ini. Apa boleh buat? Wow, polis itu cakap apa? Datang ke balai sekarang juga, saya tunggu kamu di sini, dia kata. Datang sekarang, jangan takut, dia kata. Wow, cepat Willy pergi ke balai polis dan jumpa dengan Mr. Tang, Inspektor Tang ini. Wow, Inspektor Tang ini lepas dengar, dia sangat marah. Dia ambil telefon. Call terus itu gangster itu. Dia bukan call gangster. Dia call toke gangster itu. Dia kata saya kenal toke itu. Dia call toke itu. Wah, berani anak kamu. Berani anak buah kamu ini. Kacau anak daripada gereja saya. Silakan kau. Dia betul-betul marah. Walaupun dia Kristian. Dia marah dengan begitu garang sekali. Dia kata 15 minit saya nak jumpa anak buah kamu di balai. Sekarang juga saya tunggu kamu. Wow. Betul-betul dalam 15 minit itu gangster itu datang ke balai. Wah, betul-betul kami tidak dapat percaya. Sebelum ini dia garang seperti harimau. Sekarang bila dia datang ke balai, dia pengecut seperti tikus. Saudara dan saudari. Wow, apa kata-katanya semua lemah lembut. Oh, minta maaf. Sorry Tuan. Saya tidak berani lagi. Sorry. Salah paham. Saudara dan saudari. Nah, di balai Inspektor itu marah. Gangster itu sampai dia tidak berani bercakap apa-apa lagi. Nah, saudara dan saudari, ini sesuatu di luar jangkaan kita. Kerana musuh yang dianggap begitu kuat, begitu lihai, begitu hebat itu, sekelip mata, dia berubah menjadi tikus. Pengecut seperti tikus. Nah, ini kerana Allah berkuasa. Allah betul-betul boleh menyediakan orang yang menolong kita pada waktu yang sesuai. Nah, saudara dan saudari, berhadapan dengan inspektor, gangster ini sudah menjadi begitu takut. Apatah lagi berhadapan dengan Tuhan yang maha mulia, yang maha kuasa. Adakah mereka akan takut? Pasti takut sehingga kencing pun boleh keluar, kan? Saudara dan saudari. Jadi saudara dan saudari, asalkan kita sebarisan dengan Allah, jangan kita takut. Jangan kita balas kejahatan dengan kejahatan. Jangan, saudara dan saudari. Kita sebarisan dengan Allah, serah kepada Allah, dan kita menantikan kerja Allah yang luar biasa. Waktu itu kita akan bergiranglah. Wow, betul-betul Tuhan ini berkuasa. Amin. Saudara dan saudari, biarkanlah Tuhan yang menghiburkan kamu pada hari ini. Serahkan musuh kamu kepada Allah dan kita tunggu Allah bertindak. Jangan takut lama menderita. Semakin lama menderita, semakin bergirang kita bila kita nampak kerja Allah. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di syurga, kami bersyukur Engkau adalah Bapa yang kekal. Engkau memahami segala perasaan kami. Engkau tahu semua musuh yang sedang menyerang kami di tempat persembunyian. Kami mohon agar Engkau juga menggunakan anak panah untuk menyerang mereka, supaya orang-orang jahat itu boleh dihukum oleh Allah, diberhentikan segala kejahatan mereka. Bapa, berkatilah kami supaya kami tahu bagaimana menyerahkan musuh kami dalam tangan Tuhan. Dan biarkanlah Tuhan menjaga, melindungi hati kami yang murni, yang suci, supaya kami tidak membalas dendam. Biarkanlah kami menanti-nantikan kerja Allah yang di luar jangkaan kami. Terima kasih Bapa. Kami yakin dari dulu sampai sekarang dan selama-lamanya Engkau tidak akan berubah. Engkau pasti akan bertindak tepat pada waktu dan kerja Tuhan tidak dapat ditandingi. Saudara dan Bapa, kami mohon biarkanlah Tuhan teruskan memberkati saudara dan saudari dalam seiman, supaya kami selalu bersukacita walaupun persekitaran mungkin tidak berapa cerah. Berkatilah kami dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati.